sama kita di atas kami di sini. Bosses and supervisors from Live Group and Companies for being here today to join Brian and Group out there on the dive. Terima kasih kerana sudah hadir pada hari ini. Thanks for being here today. Appreciate your attendance today. And silakan menjemput semuanya. Invite everybody in the world is brand new up there. Terima kasih kerana sudah hadir pada buat permaisuri, buat ratu, buat raja kita pada hari ini.